sebagai satu keutamaan Allah Taala sebut dalam Quran wa mur ahlaka bis solah wasbir alaiha kamu suruh ahli keluarga kamu semayang dan kamu sabarlah dalam mengerjakannya kamilah yang memberikan rezeki pada kamu bukan kamu bagi rezeki pada kami salah satu syarat nak dapat rezeki murah ialah sembahyang tuan-tuan kadang-kadang kita tak seronok dengan sembahyang kita rasa beban Baik, yang pertama saya sebut kita rasa suka dengan sesuatu benda yang berlaku. Ni tak lama lagi datang pula Al Rabiul Awal. Nabi pula. Tarikh lahir Rasulullah pula. Lagi sekali bergaduh pula. Mak hijrah gaduh dah. Nabi tak pernah baca doa akhir tahun. Nabi tak pernah baca doa awal tahun. Apa sebab kau orang baca? Lah. Sebab di dalam Al-Quran ada sebut. Udu'uni astajib lakum. Mintalah pada aku. Aku bagi pada engkau. Sebab tu kami doa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العظيم سورة يونس آيات 58 di dalam surah ini Allah memerintahkan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam qul katakanlah wahai Muhammad bi fadlillah dengan kurniaan Allah dengan rahmatnya fa bidzalika falyafrahu maka hendaklah dengan itu mereka bergembira huwa khairum mimma yajma'un kurnian Allah itu adalah lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan Tuan-tuan dan puan-puan mudah-mudahan dirahmati diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala Ulama-ulama mengatakan tentang surah ini yang disebutkan bi fadlillahi wa bi rahmatihi Apakah yang dikatakan dengan kelebihan kurniaan daripada Allah dan rahmat daripada Allah itu apa? Maka mereka mengatakan bahawa ialah Al-Quran itu. Al-Quran yang kita duk baca itu adalah Bifadlillah wa birahmatih. Dianya adalah satu kelebihan daripada Allah, kurniaan daripada Allah rahmat daripada Allah. Maka dengan sebab al-Quran tu ada pada kita diturunkan kepada kita falyafrahu. Maka hendaklah kamu bergembira. Bergembira dengan apa yang ada di dalam Quran, apa cerita, apa hukum hakam yang terdapat dalam Quran, apa yang ada di dalam Quran itu huwa khairun mimma yajmaun. Lebih baik daripada apa yang kamu kumpulkan dalam dunia. Apa yang ada dalam Quran tu lebih baik daripada apa yang kita kumpulkan dalam dunia. Begitulah tuan-tuan, kurniaan dan rahmat kelebihan yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Sebab tu kalau orang tanya kita, hijrah tu apa? Balik kepada Quran. Kalau belum balik, belum hijrah. Itu jawapan dia. Kalau kita belum pergi kepada Al-Quran, tidak berbalik kepada Al-Quran, sambutlah 100 tahun pun al-hijrah tak berhijrah lagi Allah sebut dah apa benda pun dalam dunia ni tak boleh lawan Quran dia lebih baik daripada apa yang kamu kumpulkan dalam dunia ni sebab selagi mana ianya tidak berbetulan dengan apa yang Allah sebut dalam Quran maka nescaya dia tak betul walaupun satu juta satu bilion manusia kata betul bila Allah kata tak, bila Quran kata tak, tak lah tuan-tuan. Dan selagi mana kita mengambil sesuatu yang lain daripada Quran, belum lagi mencapai tahap hijrah yang dimaksudkan. Yang nak kita pergi. Sebab hari ini macam-macam yang kita sebut tentang hijrah. Macam-macam. Tapi kadang-kadang kita lupa. Apa yang Allah nak di dalam Quran kita ikut, kita tak ikut dan kita mendakwa bahawa kita melakukan hijrah. Tuan-tuan yang saya hormati. Yang pertama, nombor satu pada malam ni saya nak sentuh. Apa-apa yang terdapat dalam Quran, apa-apa yang terdapat di dalam Al-Quran, cerita, hukum, kisah, pengajaran, nombor satu, falyafrahu. Hendaklah kita bergembira. Hendaklah kita bergembira. Ada tak peristiwa hijrah ni dalam Quran? Ada? Ada? Jangan kata tak ada pula. Jangan kata tak ada pula. Sebab hari ni zaman orang kata tak ada. Ni mana datang dalil baca baca doa akhir tahun ni. Dalil mana dalil? Lah semua tanya dalil leka. Jenih hak tak reti dia. Oh, reti tak ada dalil. Bukankah di dalam kisah di dalam Al-Quran ada kisah Abu Bakar dan Nabi Muhammad dalam gua iz huma fil ghar ketika mereka itu berada di dalam ghar. Apa dia ghar? Ghar adalah gua kecil. Kalau gua besar nama dia kahfi. Macam kita ni, ni kecil ni. Mihrab ni kecil. Nama dia mihrab lah masjid. Tapi kalau dia duduk di dalam gunung, dia duduk di atas bukit, Nama dia bukan mihrab, nama dia ghar. Kecil ya, boleh muat dua tiga orang aja. Tu nama dia ghar. Kalau gua yang besar macam masjid ni, nama dia kahfi. Macam kita, gua kecil pun gua, gua besar pun gua. Dia lantak. yang kecil tu nama dia ghar. Yang besar tu apa? Besar tu kahfi. Sebab tu dia ada kisah Ashabul Kahfi. Dia ada surah Al-Kahfi. Maknanya gua yang besar. Kalau ghar, dua orang yang muat. Tiga orang yang boleh muat. Nama dia ghar. Dan cerita tentang Nabi Hijrah ini ada di dalam Al-Quran. Cerita tentang Muhajirin, cerita tentang Ansar ada di dalam Al-Quran. Maka bila ianya ada di dalam Al-Quran, Falyafrahu Maka bergembiralah kamu. Itulah dalilnya. Nabi Hijrah ada kisah dia. Dipersaudarakan ada kisah dia pembinaan masjid kubah ada kisah dia dalam Quran la masjidun usisa ala taqwa ada dalam Quran masjid yang pertama dibina iaitu masjid kubah selepas nabi hijrah saja bukankah ada dalam Quran maka ayat yang saya bacakan tadi surah Yunus Allah Taala kata apa-apa yang ada di dalam Al-Quran bergembiralah kamu maka bila datang Muharram maka datanglah keseronokan kepada kita, kegembiraan kepada kita, maka diambillah tahun. Walaupun hijrah itu bukan berlaku kepada Nabi pada bulan Muharram. Bukan berlaku pada bulan Muharram. Tetapi diambil kebaikan hijrah sebagai kiraan tahun yang pertama di dalam kalender oleh Umar Al-Khattab. Diambil daripada tahun peristiwa hijrah. Maka dikira sebagai kegembiraan kepada kita. Jadi kalau ada orang kata bidah ah buat sambutan maal hijrah nabi tak pernah sambut maal hijrah suruh dia baca al-Quran dah. Suruh dia baca al-Quran dulu surah Yunus ayat 58, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu." Maka dengan rahmat kelebihan daripada Allah yang turunkan kepada engkau al-Quran, maka hendaklah kau bergembira dengan al-Quran. Kau berbangga dengan al-Quran. Sebab itu tuan-tuan yang saya muliakan bila dalam Quran datang perintah puasa, kita datang kegembiraan untuk berpuasa. Bila datang kegembiraan bertakbir raya, ada ayatnya dalam Quran, maka kita pun takbir dengan penuh kegembiraan. Bila datangnya ibadah yang melibatkan haji, liyashhadu manafi'alahum. Dalam satu Al-Quran tu ada satu surah nama dia surah Al-Hajj. Maka hendaklah kita bergembira simpan duit, simpan dana untuk menunaikan ibadah haji. Sebab apa yang Quran sebut? Kita kena rasa seronok. Macam kita tuan-tuan pergi ke Mekah nampak Kaabah. Apa perasaan kita bila nampak Kaabah? Ada yang nampak buat bodoh. Nampak dalam TV besar. Tengok depan-depan kecil je rupanya Kaabah ni. Tak ada apa rasa langsung. Ini masalah ni. Dalam bahasa TikTok ni parah. Ada yang langsung tak nak buat Kaabah. Yang tu lagi parah. Kita sekarang ni. Yang lain daripada Quran pula kita rasa berbangga. Ini ha, masalah. Pemain bola sepak datang Malaysia kumun, Hambat. Hambat pemain bola sepak pencing tu. Sekejap lagi Korean pop datang, penyanyi K-pop datang. Daripada airport, eh, tunggu lah. Duduk menjerit. Oi, mau pikul lah sarah he. Pakai duduk sambut. Saya balik daripada umrah ke mana ke hari tu? Saya balik-balik keluar daripada tu lah. Ramainya orang sambut. Saya kata, ya Allah, mereka ni sambut aku bersepak. Rupanya bukan saya. K-pop belakang saya. Allah. Punya sesak manusia. Dia rasa seronok tuan-tuan. Jumpa artis rasa gembira. Saya pun termasuk kategori artis dah sekarang ni. Jumpa artis rasa seronok. Jumpa footballer rasa seronok. Rasa sportman. Jumpa sportman rasa seronok. Tapi bila jumpa Quran, dia buat benda. Jumpa dengan satu Quran. Cerita tentang Nabi Muhammad berhijrah dalam gua, duduk bersembunyi dengan Abu Bakar dalam gua. Dan sekarang kita sambut ma'al hijrah, kita dah ingat, buat bodoh. Nabi tak pernah sambut ma'al hijrah. La ilaha illallah. Mana perasaan sensitif kamu tentang agama? Sebab itu bila kita tengok sesuatu benda yang ada di dalam Quran dan kita jumpa depan mata kita, apa yang Allah Ta'ala suruh buat? Bergembiralah kamu, berbanggalah kamu. Apa yang kita nak buat umrah? Seronok sangat umrah ni. Sebab Allah sebut dalam Quran. Wa atimul hajja wal umrah Aku nak buat umrah. Sebab aku, aku seronok. Seronok. Sekejap lagi kita nak semayang isyak. Rasa seronok nak semayang isyak. Lepas semayang isyak kita rasa puas hati. Boleh semayang isyak. Pasal apa? Pasal Allah sebut semayang dalam Quran. Ni nak semayang jadi malah. Tadi maghrib isyak pula. Aduh. Esok subuh pula. pula aduh. tu. Aku rasa aku baru je semayang maghrib. Udah azan isyak. Hai. Nak kiamat dah gemak. Memang lah. Dia semayang maghrib 8.40. Isyak 8.49. Memang lah. Habis semayang isyak, azan isyak. Habis semayang maghrib, orang azan isyak. Ya Allah. Baru semayang maghrib. Dah isyak. Kepala otak dah. Kan? Tak Orang yang bangun dalam keadaan malas untuk mendirikan solat itu tanda-tanda munafik. Munafik kata. Jangan faham munafik ni iza hadasa kazaba. Iza hadasa kazaba. Bila cakap bohong. Bukan itu saja. Allah sebut terang-terang dalam surah An-Nisa. Balik sekali lagi buka An-Nisa 141, 142, 143 cerita tentang munafik saja tuan-tuan. Di antara ciri-ciri munafik ialah Bila masuk semayang Bila dipanggil semayang Bila dia nak bangun menunaikan solat Dia bangun dalam keadaan kusala Malas Jadi hijrah kita tahun ini Masuk waktu semayang Saya pun habis masuk waktu Bonti ceramah Semayang Tentuan Dah lah 5 tahun sekali. Semayang. Adik-adik masuk waktu, semayang. Alhamdulillah anak-anak tahfiz kita bagus. Ada satu mak pelajar tahfiz. Dia kata dia nak bawa balik anak dia. Dia nak pergi berhenti. Saya tanya, kenapa kak? Dia kata, ya lah anak saya nampak slow lah dalam hape Quran. Tak boleh pergi lah. So, lepas ni dia nak pergi mana pula? Masuk sekolah biasa. Oh, boleh tak berhenti ambil Cuma satu soalan. Agak-agak anak akak kalau balik rumah, dia semayang pukul berapa? Agak-agak lah kalau akak ambil anak akak, sekolah biasa, agak-agak dia semayang subuh pukul berapa? Agak-agak dia semayang zuhur pukul berapa? Asa maghrib isyak pukul berapa? Jawab soalan saya. Akak pasti tak mereka semayang berjemaah? Akak pasti tak budak-budak ni anak-anak akak ni bila balik ke rumah semayang subuh berjemaah? Semayang maghrib berjemaah? Aku tak pasti dah depa ni sebelum tidur depa akan sembahyang taubat dua rakaat. Aku tak pasti dah depa ni pukul 9 pagi akan sembahyang duha di surau untuk sembahyang duha dua rakaat. Aku pasti lah aku boleh buat. Kalau aku rasa aku boleh buat, ambil lah. Teruskan apa yang kami buat di sini, teruskan di rumah. Tapi kalau aku tak yakin aku boleh buat, terpulang pada aku. Kalau aku letakkan semayang dulu, Sebagai satu keutamaan Allah Ta'ala sebut dalam Quran وَأْمُرْ أَحْلَكَ بِالصَّلَةِ sabir عَلَيْهَا Kamu suruh ahli keluarga kamu semayang dan kamu sabarlah dalam mengerjakannya kamilah yang memberikan rezeki pada kamu bukan kamu bagi rezeki pada kami Salah satu syarat nak dapat rezeki murah ialah sembahyang Tuan-tuan kadang-kadang kita tak seronok dengan sembahyang Kita rasa beban Baik, yang pertama saya sebut Kita rasa suka dengan sesuatu benda yang berlaku Ni tak lama lagi datang pula Rabiul Awal Datang pula Rabiul Awal Nabi pula Tarikh lahir Rasulullah pula Lagi sekali bergaduh pula Mak hijrah gaduh dah Nabi tak pernah baca doa akhir tahun Nabi tak pernah baca doa awal tahun Apa sebab kau orang baca? Lah sebab di dalam Al-Quran ada sebut Udu'uni astajib lakum Minta lah pada aku Aku bagi pada engkau Sebab tu kami doa Dia ada waktu yang kita buat Ada waktu tak, tak tertentu Ada ibadat yang tertentu masa Ada waktu ibadat yang tak tertentu masa Apa dia ibadat yang tertentu masa? Solat Inna solat Inna salah kanat alal mu'minin kitabam mawkuta. Sungguhnya semayang itu diwajibkan pada orang beriman pada waktunya. Sebab itu jangan buat semayang maghrib waktu subuh. Disebabkan hari ini kita menyambut hari kemerdekaan. Kita sibuk hari ini satu daerah. Jadi masjid kita hari ini akan buat semayang subuh, zuhur, asar, maghrib dan isyak sekaligus. Pengurusi umum. Tok Bila tanya, boleh ke Tuan Haji? Tuhan pun faham, kita sibuk. Dia ingat Tuhan tu pak saudara dia. Sembayang ada masanya. Haji ada masanya. Korban ada masanya. Tuan-tuan jangan duk buat korban sekarang. Disebabkan kita ada empat ekor lagi lembu yang belum dikorbankan. Pada hari raya hari haji yang lepas, insyaAllah akan disambung pada hari Sabtu akan datang. 14 hari bulan dan 15 hari bulan. Jemputlah ramai-ramai untuk membuat korban. Tak boleh bang. Dah expired bang. Dia bukan dah. Jadi itu ada waktunya. Tetapi ada ibadat, ada amalan yang tak payah. Tak payah tentu. Any time, any place you buat. Apa dia? Sedekah. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah ayat tentang sedekah infak bila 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 pun tak apa subuh boleh maghrib boleh tengah hari boleh azan tengah tengah bulan ramadan boleh sedekah bulan haji sedekah terpulang tak ada tentu masa lagi baca quran bacalah quran tak tentu masa bacalah Melainkan tempat yang dilarang. Dalam toilet. Ni adik-adik ni hampir Quran. Belum mula, mula dalam jamban. Belum mula dalam jamban. Wabah insyirillah. Peluh otak dia. Buka pintu jamban buatlah tu. Tak boleh. Nak baca Quran, baca lah. Melainkan ada waktu yang dilarang baca. Ha tu saya baca lah. Waktu haid kah, waktu nifas kah. tu saya baca lah. Begitu juga dengan doa. Doa Naik kereta doa, naik kapal terbang doa. Kalau ikutkan tuan-tuan, Nabi tak pernah naik kapal terbang. Tapi bila kita naik kapal terbang tu, kena kapal terbang Arab, dia cakap Arab, Subhanallah si sakhur dalam. keluar Baca doa. Ada lah Nabi baca doa tu? Tak ada. Nabi kapal terbang tu nak naik. Bidak. Salah ni tuan ni. Berdoa langkau kau. Sebab tu kita berdoa akhir tahun, ke berdoa awal tahun terpulang hukum dia harus sebab dia tak ditentukan masanya. Yang ditentukan masa dia, nah ini dia nama dia puasa. Jangan ada ubah pula. Ustaz, kami di Kampar kami puasa belah malam. Oh. Siang buat apa? Siang makan. Oh. Kenapa puasa malam? Sebab siang kita orang kerja. Pernah ustaz jadi kita puasa waktu malam. Lepas maghrib kami sahur. Oh. Lepas tu, subuh nanti berbuka. Allahumma laka suntu. Pukul lima, lima puluh sembilan. Jangan dibuat hal, tuan-tuan. Jangan dibuat hal. Tak boleh begitu. Baik. Jadi tuan-tuan, buatlah. Nanti bulan Ramadan nanti pula. Bulan apa nama? Rebel awal pula. Ada pula. Gaduh lagi sekali. Apa dia yang kita gaduh? Nabi tak pernah sambut hari lahirnya Kenapa kita sambut maulidur rasul Bergaduh pula Dia lupa Di dalam Al-Quran ada ayat tentang Allah bersumpah Allah ni bersumpah adik-adik dengan ayat apa Cuba cakap Watin Watin ni was Buah tin dan buah zaitun. Kalau Allah sumpah dengan masa? Wal'as. Kalau Allah sumpah dengan matahari? Washam. Kalau Allah sumpah dengan malam? Walai. Kalau Allah sumpah dengan bukit? Watu? Watu risinin. Allah sumpah. Allah sumpah dengan bukit, ni saya kuduk depan. Kuduk depan kena tanya orang-orang tanya. Lain kali duduk belakang. Belakang dan belakang tiang. Lagi selamat. <tik> Hebat eh, adik-adik ni. Berani duduk depan. Bagus. <tik> Allah bersumpah dengan Bukit Tursina. Allah bersumpah dengan Mekah. Wahadhal baladil amin. Allah bersumpah matahari. Allah bersumpah dengan bulan. Allah bersumpah dengan bintang. Ada Allah bersumpah dengan bintang? Apa ayat dia? Wa najmi iza hawa. Wa nazi'ati gharqah. Allah bersumpah dengan siang, malam, matahari, bulan, bintang, langit, buah-buahan, watin, wa zaitun. Maknanya benda-benda ni hebat ni. Bulan ke, bintang ke, apa benda ke hebat. Sebab tu Allah bersumpah. Ada juga ayat Allah bersumpah dengan benda lain daripada bintang tadi ni. Allah sumpah dengan apa? Quran. Yasin wal Quranil Hakim demi Al Quran yang bijak. Al Quran tu Allah sumpah. Tetapi ada satu sumpah ayat sumpah di dalam Al Quran Allah tak bersumpah menggunakan benda-benda yang saya sebut tadi. Allah bersumpah menggunakan umur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la amruka Innahum lafi sakratihim ya'nahum. Di dalam Al-Quran tu Allah Ta'ala kata apa? Demi umur kamu, wahai Muhammad. Allah bersumpah. La'am rukah. Demi umur kamu, wahai Muhammad. Satu-satunya manusia, satu-satunya benda yang disebut sebagai umur, angka, dan jatuh kepada manusia, ialah, usia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya katakan tadi, sesuatu yang Allah sumpah benda tu hebat. Apa dia? Langit. Was Allah sumpah demi langit tak ada tiang. Hebat. Mana ada tiang? Bi ghairi imad, tak ada tiang. Allah bersumpah dengan matahari. Wasyamsi wa duhaha. Matahari tak pernah lawan Tuhan. Sentiasa bangun, tidur. Bangun, turun. Bangun, turun. Tak pernah bantah Tuhan. Sebiji dia saja menerangi alam. Sebiji saja matahari menerangi alam. Melainkan dia tak menerangi bulan. Waktu Neil Armstrong naik ke bulan. Gelap ke bulan tu. Itu yang pelik. Tak pernah baham Tak faham tu tak. Bila Neil Armstrong naik ke bulan, jangan kata bintang, siang, faham tak tak? Gelap saja. Duk di bumi cerah, pergi ke bulan gelap. Sampai sekarang dia pun tak boleh jawab. Sebab siapa gelap? Matahari pi mana? Adakah matahari tak sampai cahaya daripada bulan? Allah kata dah matahari itu sirajam munira. Sebiji lampu, sebiji cahaya yang menerangi seluruh alam. Hebat. Allah bersumpah matahari itu hebat. Allah bersumpah dengan bukit Tursina yang hebat. Allah bersumpah dengan bumi Mekah yang hebat. Allah bersumpah dengan benda yang disebut sebagai Al-Quran. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yang sangat bijak. Maknanya benda-benda ni hebat. Kalau tak hebat, Allah tak sumpah. Dan Allah bersumpah dengan tubuh Nabi Muhammad yang dipanggil umur. Bila umur Nabi? Nabi lahir saja. Sampailah Nabi wafat. tu umur Nabi. Maka bila Allah kata sesuatu yang ada dalam Quran, hendaklah kamu bergembira. Maka tidaklah salah kita bergembira dengan menyambut kelahiran Nabi SAW. Sebab Allah pun menyebut tentang kemuliaan umur Nabi Muhammad di dalam Al-Quran. Simple. Simple. Tapi pasal kita ni kadang-kadang hidup nak jadi masalah complicated. Jadi payah. Nabi tak buat, Nabi tak buat, Nabi tak buat. Nak kira Nabi tak buat, lambak Nabi tak buat. Kalau nak kira hak Nabi tak buat, banyak. Bida'ah saja kita. Saya hari Jumaat minggu lepas saya baca khutbah. Tajuk dia Ma'al Hijrah. Bagus lah khutbah baru ni saya ok lah cerita tentang menyuruh kita berfikiran macam Rasulullah. Berfikiran minda yang merancang. Rasulullah berhijrah tu dia penuh dengan perancangan. Baik. Soalan. Nabi baca khutbah tak? Baca. Nabi berkhutbah tak? Khutbah. Khutbah Nabi bahasa apa? Bahasa Arab. Yang tuan-tuan pergi belasah bahasa Melayu siapa? Tak bida'ah tu. Nabi tak pernah dengar khutbah dalam bahasa Melayu. Setiap minggu ni, baca Arab. Siapa nak kata bida'ah? Sikit-sikit bida'ah, sikit-sikit bida'ah, yang dengar khutbah bahasa Melayu tu apa? Sabar sikit, jangan cepat membida'ahkan orang. Lapangkan dada kita, lapangkan hati kita. Eh, Dia kata, Ustaz, kalau kita cakap bahasa Melayu, Arab, Orang kampung tak faham. Sebab tu kita baca bahasa Melayu. Kalau itu semayang, pasal apa? Siapa? tak baca bahasa Melayu? Hak semayang, tetap bahasa Arab, main hak khutbah bahasa Melayu, pasal siapa? Jadi janganlah cepat-cepat kita membidaahkan selagi mana hang hati hang tak bersih, belum hijrah lagi. Sebab tu saya nak mengajak pada tuan-tuan. Tadi saya sebut tentang yang pertama, kita rasa gembira dengan apa yang Quran sebut. Apa yang Allah sebut dalam Quran kita rasa seronok untuk kita amalkan. Apa yang Allah Taala sebut dalam Quran satu benda yang menakutkan. Satu benda yang menjadikan kita ni oh aku tak mau tak mau. Saya hari tu saya ada pergi ke masjid. Bila saya pergi ke masjid tu ada ceramah, ada kuliah di sana. Jadi saya buat cakap saya nak pergi tengok museum di Kohera. Ada satu, masa itu nak masuk dalam dia kena bayar 100 pound. 100 pound Mesir. Wow. Lama tak dengar. Satu ribu pound. Wow. Dua ribu pound. Wow. Menegak orang lagi untung dari menegak unta. Ya. Yeah. Yang mana faham, faham tak faham sudah. Jadi ada satu orang dia cakap dekat saya, Ustaz, takkan nak tengok bangkai bayar 100. Dia kata, takkan nak tengok bangkai bayar seratus? Seratus pound. Bangkai, ya, tengok buat apa? Dia marah saya. Saya tengok pencik ni. Biar -biar dia pergi kat dia. Kita, saya ulang balik. Kita, tulis ya. tulis, tulis, tulis. Kita kalau dimulai dengan marah, akan berakhir dengan malu. Pegang kata-kata saya. Nah, Aiman. Nah, Aiman. Kita kalau dimulai dengan marah, akan berakhir dengan malu. Aiman. Ulang sikit. Ulang balik. Saya sebut je ya, Aiman. Betul nama dia Aiman kan, tuan-tuan. Astagfirullahaladzim. Kita kalau buat sesuatu dimulai dengan kemarahan akan berakhir dengan malu. Sebab tu jangan marah. Jangan kita nak, oh, au, oh. jangan sabak sat dulu. Malu kita. Bila dia kata apa, ustaz? Bila tengok bangkai ya RM100, bangkai tu. Nak tengok mayat Firaun. Saya baca ayat Quran. Kan? ثم <cin> بعثنا <stereotype> <كانت> من بعدهم موسى إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين سورة الأعراف جزء الأفعال كلا باتشا بلاغو هذه سرنو من باتشا ثم بعثنا من بعدهم موسى إلى فرعون إلى فرعون وملئه فظلموا بها Fanzur kaifaka na'aqibatul mufsidin. Selepas daripada itu kami mengutuskan Musa dan saudaranya kepada Harun, kepada Fir'aun dan kepada pemuka-pemuka Fir'aun. Kemudian daripada itu kami utuskan Musa kepada apa? Kepada Fir'aun dan kepada pemuka-pemuka Fir'aun. Pemimpin dia. Tetapi mereka menolak Nabi Musa. Fazalamu biha. Mereka buat zalim pada Nabi Musa. Fanzur. Maka tengoklah. Kaifakana akibatul mufsidin. Apakah akibat yang berlaku pada orang yang buat kerosakan? Kata Allah fanzur. Apa makna fanzur? Maka tengoklah. Allah suruh tengok. Tapi tengok, sebab tu mayat peraun takkan reput sampai kiamat. Takkan reput. Sebab Allah kata, pi tengok fangzur. Kalaulah mayat dia reput, nak tengok apa? Ha, Sini lah mayat peraun, tapi tak ada lah. Reput lah, tinggal apa pun tak ada lah. Tak ada tuan-tuan, akan ada orang tua tu sampai kiamat. Sebab Allah kata, pi tengok. Jadi abang, saya pi tengok ni sebab Allah kata suruh pi tengok. Bukan semua agungkan dia. Pi tengok dia, ambo tak pada dengan guru kering lawan Tuhan. Tak pada dengan tua bangka lawan Tuhan. Tak pada dengan macam ni, mati macam ni. Ya Allah, ha, mati apa ni Fir'aun. Oh, aku tak maulah jadi macam Fir'aun. Tu tujuan dia. Bukannya pi semua, pi semua Fir'aun. Oh ye, yeah. oh ye. Yeah. Tapi Piraun. bukan. Han gila ke apa? Ambil pengajaran. Sebab tu Allah Ta'ala kata, pi berjalan, pi berjalan, pi berjalan. Berjalanlah kamu fasiru fil ardi. Maka berjalanlah kamu di muka bumi. Pi lah berjalan. Pi berjalan. Allah suruh berjalan. Sebab tu bila berlaku COVID 2-3 tahun lepas, tak boleh berjalan. Ustaz kita sekarang dah tak boleh berjalan Ustaz duduk di rumah aja. Mustahil Sebab dalam Quran sebut Pergi berjalan Manusia takkan dihalang untuk berjalan Hampirlah jalan Hari ini jalan balik Takkan siapa yang boleh ubah Quran Sebab tu awal-awal saya katakan tadi Bila tuan-tuan berhijrah Tak balik pada Quran Tak berpegang pada Quran Selagi itulah belum hijrah tetapi kalau kita buat keyakinan, buat amalan berdasarkan kepada Quran, itu nama dia hijrah yang betul. Insya-Allah. Tapi kalau kita belum lagi tahap tu tuan-tuan. Belum lagi tahap tu. Belum lagi. Banyak lagi tuan-tuan. Allah sebut dalam Quran. <tuh> Wa id qala rabbuka lil malaika. Adik-adik tafiz, ini kuat sikit. Ini ja'ilun fil ard. Ya. Ja. Masya-Allah. Mai ni nak pakai jubah ni. Warna coklat ni. Mai nama apa? Zukri. Syafiq. Bukan? Ha? Alih ha mai mai baca. Mai takut apa? Pegang kata-kata ustaz. Tulis ha, tulis. Tadi ustaz kata dah. Sesuatu yang ber, bermula dengan kemarahan akan berakhir dengan kema eh, kemaluan Astagfirullahalazim Sesuatu yang dimulakan dengan marah akan berakhir dengan malu Nombor dua Apakah syarat untuk berjaya? Syarat untuk berjaya ialah jangan mengabaikan peluang yang dapat apa peluang ambil? Ambil tu weh. Sebab mungkin lepas ni tak ada dah peluang ni. Kenapa kita jadi gagal? Sebab peluang depan mata kita tak sambut. Sebab tu saya kata kat adik tadi. Adik. Zukri. Mai amai. Mai depan. Amai. Amai baca. Kenapa? Itulah tanda nak gagal. Kalau adik nak berjaya, orang panggil tu weh. Pergi weh. Aiman, jadi imam. Baik, Ha ah, nampak tu. Mai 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 mai. Nah. Wa iz qala rabbuka lil malaikah. Yang tu ya bukan buat apa, -apa pun. Tak apa usah ingat. Nah. Satu dua mula. Wa iz qala rabbuka lil malaikah. Inni ja'ilum fil oh. ardi khalifah. Oh. Ha, ah, dah boleh? Pandai. InsyaAllah berjaya. Jadi adik-adik jangan takut menghadapi cabaran. Orang tolak jadi imam. Jadi. Ini bila tolak jadi imam. Padahal bapa boleh haji. Ye, imam je. <coughs> dan dan batuk. Astagfirullahaladzim. Bukan nah, orang sini lah. Ni di Afrika. Nah. Tak apa, tak apa Haji. Kalau batuk ayah dah minum ayah je. InsyaAllah Haji rehat sekejap. Nak ambil berkat balik Haji ni je. Batuk. Tak percaya juga AJK masjid. Lah lah, saya COVID. Lari semua AJK. Tinggal dia seorang saja. Itulah cara tak nak jadi imam bagi tahu saya COVID selesai insyaAllah. tuan-tuan. Baik, tuan-tuan yang saya muliakan. Allah sebut dalam Quran. Manusia yang pertama nama dia Adam. Adam. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah. Eh Adam, Tinggallah kamu. Tinggallah isteri kamu. Duk dalam syurga. Uskun. Tinggallah kamu. Anta wa zaujuka. Kamu dan isteri kamu. Duk dalam syurga. Jadi manusia pertama ialah ada. Quran cakap. Mai kita cakap manusia berasal dari bro. Bila nak hijrah? Tuan-tuan ingat benda tu tak berdosa? Allah kata Adam yang first. Kita belajar manusia asal pada beruk. Tidakkah bercanggah dengan Quran? Tidakkah bercanggah dengan ayat Quran? Bila nak hijrah ni? Tak nak ubah lah dalam mata pelajaran di sekolah. Teori manusia perubah. Daripada beruk, empat kaki, jalan tegak, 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 jadi dua kaki. Ni huara ni tuan-tuan. Kita nampak benda tu kecil, kita nampak benda tu tak melibatkan hukum, tak melibatkan hukum apa, melibatkan Quran. Awal-awal kehidupan kita di alam sekolah, orang dah bagi tahu dah, kita asal pada beruk. Allah, buat kajian pula. Dia lupa Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut manusia Adam tu 60 hasta. Tok Adam tu 60 hasta. Tinggi dia. 60 hasta bersamaan berapa tingkat bangunan? Tiga tingkat. Tiga tingkat rumah kedai tu. Tinggi tu. Tak lebih lagi tu Kalau manusia tinggi tu. Kambing tinggi tu lah. Takkan kambing kecil. Dia kepot makan. Tak kenyang langsung. Buat perbandingan macam tu lah. Kalau orang tinggi, lembu pun besar juga. Tak usah nak cerita apa. Tak nak suruh tuan-tuan berfikir. Supaya jangan lari pemikiran kita daripada Quran. Kang hijrah kot lain pula kita. Baik. Dulu dia orang kata yang buat telefon yang pertama, Bell. Graham Bell. Yang pertama kita akan ingat yang mula-mula Graham Bell. Yang mula-mula jadi presiden Amerika, Washington. Yang mula-mula buat kereta Daimler. Yang mula-mula buat lampu, tu nama apa lupa. Jadi benda yang pertama ni semua orang ingat. Yang orang ingat semua. Jadi kalau manusia tu asal pada beruk, beruk yang pertama nama apa? Takkan tak, tak ingat kot. Ha, tanya pada orang yang mendakwa manusia ni asal pada beruk. Yang buat telefon yang pertama kita ingat, yang buat kereta api yang pertama kita ingat, yang Einstein kita ingat, yang yang buat kipas kita ingat, yang buat kereta api apa nama peti sejuk kita ingat. Yang naik gunung Everest yang pertama kita ingat, yang sampai ke bulan pertama kita ingat. Beruk yang pertama tak ingat. Nah, ya tuan-tuan. Beruk yang pertama apa? Sebelum jadi kita. Cita. Cita tu lah yang cerita piram ni. jadi beruk sasa tu. Oh, kalau gitu. The Apes Ustaz. Itu filem The Apes. Kita dapat jawapan. Nama dia Adam. Isteri dia Hawa. Dapat jawapan. Al-Quran dia bagi tahu kita dapat jawapan. Sebab tu tuan-tuan saya kata awal-awal tadi, hijrah kita balik pada Quran, semua jawapan dapat. Sebab tu Allah sumpah bahawa Al-Quran tu bijak. Wal Quranil Hakim, bijak. Tuan-tuan, tu jam tu, tu nama dia smart watch. Apa nama dia? Zukri smart watch. Ha, so, tu. Nampak? Nampak? Dia set sampai tahun bila. Masuk waktu bila, baca Quran bila, semua bila. Smart. Smart ni, Zukri, bukan segak. Smart ni bijak. Segak tu handsome. Bijak ni. Ni sekarang ni kipas. Ni. Kipas ni bijak. Dia minta Allah kat saya. Jadi siapa yang duduk sini, nama dia bijak. Entah. Sebab tu ada jemaah dia tak mau beranjak ke depan. Pasal apa? Kipas kat dia. Kalau dia pergi ke depan tak kena kipas. Itu bijak kau Ustaz. Itu smart kau Ustaz. Dah ah, itu cerdik nama -nama. Nah, ada juga jenis macam tu. Baik. Smart tu maksudnya ialah benda yang bijak. Dalam bahasa Arab hakim, bijak sana. Sebab tu dia ada satu telefon nama dia smartphone. Smartphone dia ada kipas smart fan. Sekarang dia ada kereta smart car. Kereta yang bijak smart car. Dia jimat elektrik, dia jimat bahan api, dia jimat. Saya pergi ke hotel, satu hotel nama dia smart hotel. Cantik tak ustaz? Tak cantik tapi smart. Nak masuk saya sampai pukul 2 pagi, orang tak ada. Resipi senis tak ada. Tekan nombor dekat tu, keluar kunci. Oh, Ambil nombor pendaftaran dalam handphone, tekan-tekan-tekan-tekan, keluar kunci. Lah. Jimat hotel ni. Tak ada penyambut tetamu, tak ada pegawai register, tak ada. Dia keluar sekali, tekan lift. Lift gelap bila saya masuk jadi cerah. Hantu bah. Bila saya keluar lift sampai tingkat saya, saya keluar langkah kaki, Lampunya lah Lift gelap. Oh, sudah. Bila saya berjalan, lampu depan pasang, lampu belakang padam. Saya kata hotel jenis apa ni? Patut orang tak datang. Hantu. Dah, dia bukan hantu. Dia smart hotel. Jimat elektrik. Dia akan menyala lampu bila ada orang. Bila orang tak ada, dia padam. Tuan-tuan, masjid kita pun kena buatnya tu. Maghrib penuh lampu. Mai subuh dua. Tak pernah faham-faham. Tak faham. tuan-tuan. Nama dia smart masjid nama dia. Tuan-tuan, ada nama dia smart microphone. Ni microphone kita ni tak tahu lah lama ke bila tak tahu. Ada setengah microphone tuan-tuan. Sampai duduk dalam mulut baru bunyi. Kita tak lagu tu. Mai AJK kata ustaz atas lagi tak? Atas lagi. Tak dengar juga. Atas lagi Ustaz. Lagi aku telan mikrofon ni kot. Itu bukan smart mikrofon tu. Bodoh mikrofon tu. Han pakai hat karaoke ni Ada mikrofon, dia membantu kita. <tuh> ya ni harga sebiji RM50,000 kalau jatuh. Cak osak. Abang-abang kalau masjid ni pakai mikrofon tu jangan duk hembus. Eh. Halo, halo, halo. Osak tentang. Oi. Ada hak jenis ketuk tu. Oi. Halo, pok, Kena dua kali ketuk, mati tu mikrofon tu. Ni nama dia mikrofon canggih kan. Dia boleh bagi tinggi suara. Bila ustaz tu cakap suara tinggi, dia, dia pelankan. Bila ustaz tu guna suara rendah, base, dia besarkan suara tu. Oh, dia membantu. Yang ni artis pakai tu Dia sanggup beli dia sendiri. Ya. Dia tak pakai yang dia pun sediakan. Dia bawa keluar pada beg dia, dia pakai. Kemudian dia simpan balik. Pasal apa? Paksa mikrofon tu smart. Okay. Al-Quran ni pun smart. Ni pun nama dia smart. Nama dia smartphone. Canggih ni tuan ni. Smartphone. Semua boleh buat di sini. Jadi abang-abang yang belum ada smartphone, besok pi pi daerah jenau beli. Okay. Ni menatang apa ni Ini bukan menatang mah. Ini smartphone lah. 14 lah. 14 Pro ini canggih ke? Ini banyak canggih. Si dia ada kemela. Si dia ada kemela. Lebih sharp. Ah. Gambar ah. Sekarang, oh banyaknya si Berapa ribu ni? Ini mula saja tujuh ribu saja. Okey, angkat satu. Kita pun bawa balik ke rumah. Duk atas kusen. Duk main. Tengok tok tek, tok tek, tok tek, tok tek. Isteri dari dapur datang natang apa tu abang ini bukan menatang mah ini iphone mah dia ulang balik apa hak Cina tu cakap pun tak. canggih ke abang si kalang dia tak. lepas lepas isteri dia ke dapur dia pun buh lang kotak balik tak atas almari sim kad pun tak ada agak-agak nampak ada cerdik handphone dia kalau singkat tak ada, kalau tak pakai, nampak ada cerdik? Tak, ha? duduk atas tu. Allah kata Al-Quran tu cerdik, hakim, bijak. Kointan tak pakai, napa cerdik? Al-Quran itu akan nampak bijak bila kita pakai dia. Sebab tu saya katakan tadi, hijrah kita yang betul-betulnya ialah kalau selama ni kita belum lagi pakai Quran. Jom kita pakai Quran. Memang kita cerdik tuan-tuan. Dalam bidang apa Ustaz? Semua bidang. Ekonomi. Dalam bidang yang melibatkan politik. Dalam bidang pendidikan. Rumah tangga. Dalam kehidupan kita. Sehinggalah mencapai kepada bab angkasa. Canggih. Tadi ada satu sahabat. Di belakang kawan tadi habis-habis mayang. Dia tanya, Ya Allah tengok semalam tengok film Mustah. Hari ni semayang sebelah Ustaz. Ustaz, saya ni ada bisnes. Nak bincang dengan Ustaz sikit boleh? Tuan-tuan, nak jadi bagaimana nak jadi kaya? Bagaimana nak jadi kaya? Eh, dalam Quran sebut, pertama, sedekah. Nombor satu, sedekah. Nombor dua, Kena banyak kawan Banyak kawan Banyak sedekah Kaya lah engkau Allah sebut berkali-kali dalam Quran Baik Macam mana nak banyak kawan Kalau kawan seorang Nama dia friend Kalau kawan tu ramai Kena tambah S di belakang Dia jadi apa Friends Panjangkan lagi S Friends friends Di mana nak dapat S yang panjang? Friends, yang panjang ni mana nak dapat? Media sosial. Abang kuasai media sosial, abang kuasai media sosial, abang akan banyak friends. Bila abang banyak friends, abang jadi kaya, senang cakap. Simple. Masalah dia sekarang abang tak ada kawan. Kawan tak ada. Dah lah masam untuk jual nasi lemak. Orang baik beli nasi lemak kak ambil ha, uh, ni sotong. Ha, uh, Campur-campur dengan. Campur-campur apa? Oh sudah tuan-tuan. Kau bakar geran ni kak kata dia tuan-tuan. Garang gila bahal. Dah lah muka tu masam jual pula limau. Masam ni kak. Ha, elok tuan-tuan. Kena banyak kawan. Adik-adik kena banyak kawan. Kaya lah adik. Suara sedap. Duk dalam, duk dalam YouTube, dalam TikTok, baca Quran. Baca Quran. Oh, baca Quran macam komedi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim bacaan adik Aiman macam Romidi. Masjid Kampar tengok, Masjid Cangkat Larang tengok, Tronoh main tengok. Kampung Timah main dah Timah main pula tengok. Ha. Agak-agak bulan Ramadan penuh bulan tu. Agak-agak orang melantik jadi imam tak? Hanya keluar TikTok. Bukan setakat jadi imam masjid orang lantik. Isteri pun orang bagi Zul. Janda 48. Astagfirullah. Oh, ha. Sekarang tak payah sewa kedai, tak payah buka apa dekat nak oi, duduk je di rumah. COD duduk je di rumah, delivery duduk je di rumah. Tu, rider datang ambil hantar. Simple. Saya kawan saya tak amai dalam TikTok. Ada satu 1.6 juta dalam Facebook ada dekat 2 juta. Senang. Pi mana pun orang kenal. Senang ni Baru ni semalam saya makan pak. Makan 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 ustaz. Jangan bayar. Saya yang bayar. Kenapa tak cakap? Kalau anak bayar kudu banyak lagi ustaz. Sampai saya keluar daripada tandas. Keluar-keluar tandas je. Ustaz Kazim kan? Ya, ya, ya. Ambil gambar. Dalam tandas ni bang. Tak apa. Begitu tu kan. Latar belakang mangkuk tu. La ilaha illallah. Jadi abang-abang kalau nak kaya. Banyak kawan. Bukankah Nabi sebut dalam hadis. Ifsya'us salam. Sebarkan salam. Bukankah banyak kawan. Tetapi ustaz bagaimana nak banyak kawan. Dalam Quran tadi ustaz cakap. Oh. Banyak salah tu. Abang kena binatang apa dalam Quran? Binatang dalam Quran Al-Baqarah. Binatang dalam Quran An-Naml Surah Semut. Binatang dalam Quran al ah nahl Lebah. Binatang dalam Quran Al-Fil Gajah. Binatang dalam Al-Quran nama dia apa? Al Nisa duduk depan. Al-An Al-Ankabut Surah Labah Labah-Labah Cuba tengok bagaimana labah-labah membuat makanan daripada satu point, daripada satu titik. Dia sambung, dia sambung, dia sambung, dia sambung, dia sambung, dia sambung, dia sambung. Sambung, sambung, sambung itu nama dia antara. Inter. Tuh, menyambung. Bila dah siap satu jaring, Orang putih panggil net. Nama dia apa? Inter. Nama dah Quran cakap. Kuasai internet. Bila awak kuasai internet, awak akan ada kesinambungan di sana. Awak akan sambung di sana. Konek di sini, konek di sini, konek di sini. Gelak adik kita sebut konek. Orang putih bang, connection nama dia. Yang ada bahagia kita orang kampung pula. Konek. Apa masalah ni tuan-tuan ni. Parah betul ni. Banyak bahasa pakai payah orang tahu ni. Zaman sekarang ni. Sebab tu nak jadi kaya kena banyak connection. Bisnes nak berjaya kena banyak connection. Quran aja macam mana labah-labah memerangkap makanan. Dia tak boleh duduk menong situ. Dia kena keluar berjalan. Dia tak boleh duduk seorang-seorang. Orang kita hari ini, bila meniaga nasi lemak, seorang-seorang. Besok ada orang datang sebelah meniaga, besok orang datang meniaga sebelah. Selaka betul dia orang man. Dia marah meniaga sebelah-sebelah. Cuba tengok orang Cina. Orang Cina kalau satu baris tu, kedai sepepat, sepepat semua. Tak percaya tuan-tuan pergi dekat dengan bedang kit di Ipoh. Semua sepepat. Tak ada pula dia sebut oh, cilaka punya. Tak ada, tak ada. Bila mereka buka kedai makan. Kedai makan semua. Bila mereka buka kedai. Saya pi beli mainan cucu saya. Beli botol sikal. Mainan. Kedai tu satu baris tu mainan. Belakang. Kedai manalah aku nak masuk ni. Kalau dia orang jumpa jual komputer. Komputer semua. Tak ada pula cilaka. Tak ada semua. Faksih apa? Banyak connection. Bila banyak connection, orang akan datang ramai-ramai. Jom tuan-tuan kita upah pemahaman kita. Jangan kita ingat Al-Quran ni hanya untuk dibaca. Ya. Jangan kita ingat bahawa hijrah ni hanya nak bagi anugerah. Kubur tercantik, masjid terbaik. Dah, hijrah balik pada Quran. Tadi saya sebut macam mana nak dapat ramai kawan. Bagaimana nak dapat ramai kawan, kena ada connection. Macam mana nak dapat murah rezeki, kau bersedekah kau bersedekah kau buatlah insya-Allah Allah Taala sebut dalam Al-Quran wama anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuh dan apa-apa yang kamu beri apa-apa yang kamu infak kami akan ganti balik apa yang kamu buat subhanallah jadi jangan takut untuk bersedekah Allah jamin kami akan bagi lagi tu ta? Tuan-tuan yang saya muliakan yang terakhir untuk malam ni. Kita cerita tentang Islam, Al-Quran, Al-Islamu ya'lu wa la yu'la 'alaih. Islam adalah yang tertinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripada Islam. Saya mengajak pada tuan-tuan dan diri saya sendiri. Sekarang kita nak hijrah apa? Masalah kita. Saya berceramah pada tuan-tuan ni, Tuan-tuan ni semua baik. Semua baik. PTA baik, Tuan DU baik, pengarah baik, semua baik. Adakah besar cabaran pada saya? Tak besar. Adik-adik ni semua baik. Apa cabaran saya? Saya suruh tulis, dia orang tulis. Apa susah saya? Tulis, tulis. Tak tahu dia pun tulis apa. Tapi dia pun tulis lah. Ya. Paksa dia orang ni baik. Tuan-tuan sekarang ni 9.5 minit Semua duk tengok jam Bila nak konti Lambat dah isyak ni ya apa Tak sabar nak semayah Makcik-makcik di belakang Daripada pukul 6.30 petang Sampai sekarang Duk bertudung lagi Panas tahan je Neraka lagi panas Sabar Dia nampak tak ada Simple nak ceramah saya Simple Mana ada orang bantah Mana ada orang bangun tolak Mana ada orang tak setuju Belum cabaran lagi Sebab tu saya kena keluar Itu cabaran Sebab tu kita Dalam bidang dakwah ni Dia tak boleh macam kita main bola Main bola Kita je duduk pusing bola Dalam kawasan kita Tak hantar Belah lawan bila nak menang. Sifatkan gol dari Shihan. Shihan bola jatuh kepada Safiq Rahim. Safiq Rahim kepada Gobi Ong. Gobi Ong kembali kepada Brandon Gunn. Brandon Gunn kembali kepada penjaga Malaysia Shihan. Shihan masih lagi mengawal bola. Bola diberikan kepada Kekunalan. Kekunalan perlahan kembali kepada Shihan. Nampaknya Malaysia menguasai permainan. Indonesia langsung tidak mendapat bola. Nak buat apa? Yang seronok sendiri. Hang Solo sendiri nak buat apa? Ramai saja-saja main ceramah. Hang geng hang nak buat apa? Jom keluar. Sebab tu dia ada striker. Tapi jangan keluar semua. Kalaulah sebelah-sebelah pemain piserau Indonesia, siapa nak jaga gol? Nampaknya pintu gol Malaysia kosong. Oh sudah tuan-tuan. 18 kosong malam tu kena Sebab tu ada pemain yang kena jaga gol. Ada pemain yang jadi back ada pemain yang jadi midfielder, ada seorang ya yang jadi striker nama dia Ronaldo. Seorang ya striker nama dia Messi. Seorang ya nama dia Mokhtar Dahari. Yang belakang ni apa? Jaga pos masing-masing. Jangan tinggalkan pos masing-masing. Kamu bantu yang di luar. Kamu bantu yang di atas. Support. Itu cara dia. Bukan semua ustaz kena pergi. Masjid? Tak ada orang. Masjid kena ada. Tapi jangan semua tak pergi pula. Hak striker pun duduk di dalam. Semua duduk dalam. Tak pergi di luar kan? Di dalam lagi. Wais tak kena. Sebab tu di luar sana lagi ramai. Tapi di luar sana ada yang tak tutup aurat. Di luar sana bila kita ajak semayang, dia tak mau semayang. Di luar sana dia makan riba. Di luar sana dia main judi. Di luar sana dia buat maksiat. Di luar sana tu tuan-tuan ramai minum arak. Ramai isap dadah. Hak dalam ni baik semua orang. Nuh hak di luar tu je lah. Siapa nak cakap kat luar? Striker lah kena pergi. Kita kena pergi. Sebab tu tuan-tuan, di antara saya, di antara strikernya, saya. Saya tengok pondan pi campur dengan pondan. Tapi saya tak jadi pondan. Cuma lembut sikit tu ada. Panas. Oh, nice. Dua tahun lepas tuan-tuan saya panggil pondan. Setahun lepas, tahun lepas. Saya panggil tiga belas orang lembut ni. Saya suruh buat korban. Bagi seekor lembu, ha, buat. Dia orang bawa pisau potong bawang. Nak lapar lembek episod tuan-tuan. Bila lah hampa nak selesai aku tiga dah boy. Hei, hei, dua tu. Tuan-tuan, kesian dia orang. Dia orang perlukan sokongan kita. Dia orang pun nak hijrah tak. Tapi kalau kita tak support, kita tak sediakan tempat, macam mana nak hijrah? Saya suka peniaga-peniaga kita di luar tu. Ada yang menegak kopo ada yang menegak kebab, ada yang menegak ayak. Ada yang meniaga macam-macam lah tuan-tuan Kalaulah meniaga mereka bagus Mereka membuka peluang untuk orang bekerja dengan mereka Bukankah itu bagus? Bayangkan tuan-tuan dalam masjid ni Ada yang buka kedai basuh kereta Dia panggil orang ni main kerja dengan dia Tadi saya jumpa dengan orang daripada sungai petani Datang tadi tuan-tuan Dia ada kelang untuk membuat Minuman minuman orang kita dapat halal semua dah. Bayangkan tuan-tuan, orang yang nak hijrah, orang yang nak berubah, mai kerja kilang kami. Sebab dia orang ni nak hijrah, tapi dia orang nak kerja apa? Itu masalah tu. Dia nama Ruslan, Malam Rus. Ni parah ni. Dia nak kerja apa kalau berhenti? Tuan-tuan ingat seronok ke kan jadi pondan ni? Tapi nak cari duit. Dia nak kena layan jantan berhidung belang. Yang bukan orang Melayu kita. Yang bukan Islam tuan-tuan. Macam-macam bangsa. Yang kudi, yang berdene, yang bernanah. Yang isak dadah yang dia layan. Nak dapat 50 30 ringgit. Tuan-tuan tak kesian ke anak-anak bangsa kita? Kita dah kata kita bagus, bagus. Baguslah, hang tak buat dakwah. Memang bagus. Belum lagi tuan-tuan. Jom kita bantu. Tak boleh dakwah pada mereka, kita bantu Ustaz. Kalau ada orang dah berhijrah, nak datang kerja, main tempat saya Ustaz. Saya buat kilang mi Ustaz. Yang ni saya pergi ceramah di Pahang. Satu orang dia kata Ustaz, saya ada empat stesen basuh kereta. Kalau ada Ustaz mana-mana orang yang dah hijrah, nak berhijrah, nak kerja, main jumpa saya Ustaz. Kerja kosong banyak cabaran tuan-tuan sian kat dia orang. Ada yang saya carikan kerja, pi kerja restoran. Mai jumpa balik nak berhenti dah tak mau dah. Kenapa? Kena, Kena rabo. Mai dua su pinggan mai orang rabo dah. Toki kedai. Nah. allah teh. Ada satu abang dah berubah dah. Dia kata ustaz tak sangka orang masjid kenapa pula. Dia nak apa saya? Hak masjid pun rabah juga. Tak rabah je mana mai semaya pakai jubah. Dada tu ada. Dia tak buang silikon dalam dada tu. Mai semaya dada Allahu akbar. Semaya belah sebelah tu lebai Allahu oh, sudah. Kawan pergi ke toilet tu lebai ikut tuan ni. Ni parah juga ni. Jom kita bantu sahabat di sana nak hijrah. Ada orang tanya, ni ustaz jenis apa ni? Syubahat. Ustaz Kazim tu syubahat. Pelakon filem. Hang duk kata pelakon filem berdosa. Hang duk kata pelakon filem haram dedahkan aurat. Hang duk kata ni ni haram-haram. Apa yang hang buat untuk dia? Melalak di masjid. Siapa pun boleh. Pi campur kat mereka. Nak berlakon boleh. Kita tutup aurat. Boleh saya berlakon tapi dengan syarat tak ada pegang-pegang, tak ada peluk-peluk boleh. Setuju? Supaya pendapatan kita halal. Ni dia dia dakwah, dakwah bukan ceramah pegang mikrofon semata-mata. Payah tuan-tuan cakap dengan orang junguk ni payah. Kalau saya bercakap macam ni tuan-tuan orang Cina tak mai, orang India tak mai ceramah kita ni. Eh. Tapi bila saya buat filem, Cina datang saya tengok di Aeon Kelebang. Hari kedua ke ketiga tayangan. Ada 40 Cina mai. Satu barisan panggung tu saya tengok Cina semua. Depa gelak kuat. Ah, gelak kuat nyonya. Habis-habis tu mai jumpa saya. datok ambil gambar. Boleh ah, ambil gambar. Boleh. Eh, Datuk ah mau tanya. Itu ah itu dalam itu filem tadi ya you you itu you maafkan dia orang you give a forgive lah. ya saya forgive lah kita orang Islam forgive lah. oh bagus lah. tapi dia orang buat jahat lah. tapi you you kasih maaf lah. sebab Islam mengajar kita memaafkan orang kita tak ada dendam oh itu macam lah. banyak cantik ha lah. bagus ya lah. dalam filem tu saya sebut walaupun wabi sihirkan saya saya menderita YB, saya sakit teruk YB, tapi tetap saya maafkan YB sebab Allah menyuruh kita memaafkan. Bukankah itu dakwah? Dia tak Islam, dia tengok. Inilah dia tuan-tuan. Bagilah peluang sokongan pada saya buat. Ini mungkin peringkat pertama 70%. Ada lagi yang tak tutup aurat, tak boleh nak buat apa. Akan datang insyaAllah syuting bulan sebelah kita akan buat lebih 100%. Supaya kru dapat filem yang bagus, skrip dapat yang bagus, bacaan Quran yang bagus. Bayangkan mereka dengar Quran dalam panggung wayang. Dah, dia kata pula tu ajak orang tua-tua masuk panggung wayang buat apa tu? Beromen <Suluh> Astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Yang datang tu kak sum, sakit slip dish nak roman apa bontot. Umur 78. Sate, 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 sate. sate. Maknanya dia penjual sate. Bakso, bakso. Maknanya dia penjual bakso. Kopi ala kazim, kopi ala kazim. Maknanya dia penjual kopi ala kazim. Roman, Roman. Maknanya dia hanya Roman. Orang yang melalak pada satu benda, dialah yang buat benda itu. Simple cakap. Kita nak ubah tuan-tuan supaya pendapatan mereka ni bersih. Itulah hijrah. Supaya yang jadi pengarah, yang jadi juru kamera, yang jadi tungkah bacu hayak. Semua berubah. Oh, payah. Tapi saya kata saya akan buat supaya orang akan ikut. Mudah-mudahan orang ikut. Saya pun ikut orang. Ustaz ikut siapa? Saya ikut Allah Yarham, Mamak Khalid. Waktu saya jadi cameo, berlakon dalam telemovie 18 puasa. Saya tangkap orang tak puasa, ya, ya, ya. Nek ben Maya, tangkap orang tak puasa. Jadi tuan-tuan, tengah-tengah duduk berlakon, tengah berlakon tu. Okey, rehat. Semua rehat ya, rehat. Jam. Solat zuhur ya, solat zuhur. Rehat tercengang saya. Buka mikrofon, buka semua. Ah, ha, Ustaz surau di belakang. Seberang jalan. Kalau tuan-tuan ingat cerita 18 posa, dia ada warung Pak Jabit. Sebelah warung Pak Jabit tu, dia tutup dengan uh, kait apa nama, daun. Plastik tutup. Sebenarnya di balik tutup tu ialah sisi minyak. Depan sistem minyak tu ialah jalan. Selepas jalan tu surau untuk filem tu. Mereka pasang kemah. Mamat Khalid pasang kemah. Semua kru dan pelakon wajib semayang berjemaah. Saya jadi imam. Allah Akbar. Yang belakang makmum siapa? apa? Pak. Pak Karim. Pak Mesir Tubai. Yang tak puasa. Ya, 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 Dia pun pun semayang. Aziz M. Osman semayang. Semayang pelakon perempuan, kru, semua semayang. Tak ada siapa tinggal. Melainkan yang uzur. Saat lagi semayang asal. Berhenti lagi semayang. Lepas semayang asal, saya tanya dia. Bang, bagus abang buat surau sementara. Tempat wuduk semayang semua dah bagus abang. Abang wajibkan semua staf abang semayang bagus. First time saya ni abang. Dia kata, Ustaz. Abang, abang takut. Abang, abang, abang takut kalau abang mati nanti Allah tanya abang, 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 abang apa, apa nak jawab? Ni yang abang ubahlah, abang nak ubah, baru abang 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 abang. Aduh, stem apa kali. Sejak daripada situ, tuan-tuan, saya mula berfikir. Kenapa saya tak nasihat mereka, tak bimbing mereka, tak ajar mereka? Sebab tu bila mereka datang jumpa saya, ustaz, kami nak satu skrip untuk buat filem. Baik, saya buat. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan, jom pelan-pelan kita buat, pelan-pelan kita ajak. Dan yang kita nak ajak pada diri kita hijrah ialah mengajak hati kita berubah. Amalan kita semua baguslah. Ya. Puasa kita semua bagus, zikir bagus. Hati tak bagus. Kadang hati kita kita rasa kita ni lebih baik pada orang. Ini masalah. Datang semayang lima setengah pagi. Allahu Akbar. Lampu semua kipas buka lah. Lima lima puluh. Pengurusi masjid sampai. Dalam hati dia duduk sebut tu. Baru pengurusi tahu siapa datawan. tahu Oh, sudah tuan tuan. Hati. Nah. Hati. Aku ni tengok Ustaz Kazim dia pakai songkok hitam aku tahu lah. Ni tak boleh pakai punya Ustaz. Tengok songkok dia aku tahu lah. Oi. Oh, jadi yang bagus apa? Aku lah bagus. Kenapa masalah songkok dia? Dah, tak usah tengok yang lain lah. Tengok songkok dia. Last dia basuh songkok dia bila? Last. Last basuh songkok tu bila? Bayangkan, benda tak basuh tak atas kepala. Apa punya ustaz ni? Apa? Songkok saya ni tuan-tuan, duk ada 30 buah. 30 biji. Siapa bagi? Orang Singapura. Ni. Sebab tu saya pakai. Kalau saya tak pakai, dia tak dapat pahala pula. Jadi saya pakai, niat dapat pahala kat dia. Yang nombor dua, songkok saya ni tak pernah saya letak punggung. Songkok saya ni tak pernah saya pijak kaki. Sentiasa di atas kepala saya, saat lagi habis ceramah, Bolam kotak, simpan. Tak pernah tuan-tuan pilak-lak kaki yang tuan-tuan semayang atas sejadah ni, last basuh bila? Pergi lah tau. Ni, last basuh bila saja. Tak pernah basuh lah, semua hidup. Keluar daripada tanda kaki basah, masuk ke situ, lap. Masam bau tak situ. Tuan-tuan tengok ada kaki masing-masing. Ada yang berkuri, ada yang balut dengan bandage, ada yang kencing manis, benih-benih darah dia. Main duduk sembahyang. Allah. Lepas sembahyang sunat, dia pindah ke depan. Kita pula duduk tempat dia. Allah. Lain macam bau nisa. Tuan-tuan tak nak ubah kapet. Jadi janganlah suka-suka kutuk orang. Selagi mana bersih, selagi mana tak ada najis, baik kapet ke, baik baju ke, baik songkok ke, silakan semayang. Simple agama kita. Tapi yang bagi complicated ni ialah hati semua tak kena tentas. Nabi Bilal bin Rabah jadi Bilal, badan tegak besar elok. Satu lagi Bilal, nama dia Ibnu Maktum. Ibnu Maktum ni buta. Seorang tegak, seorang buta. Dua-dua Bilal. Kenapa Nabi lantik Ibnu Maktum yang buta jadi Bilal muazzin? Sebab bila Bilal pergi berjihad, bila jila, Bilal pergi berperang, bila jih, apa nama Bilal jihad fi sabilillah, siapa nak azan di masjid? Tok Bilal tak ada, maka yang buta jadi Bilal. Kenapa buta jadi Bilal? Sebab dia tak wajib berperang, dia tak nampak apa nak perang apa. Maka dia azan di masjid. Nampak tak hebat Rasulullah? Yang ni kerjanya yang ni. Yang ni kerjanya yang tu. The right man on the right job. Kan senang. Simple tuan-tuan. Bijaknya Rasulullah. Rasulullah melantik Mus'ab bin Umair. Sebelum Nabi Hijrah. Nabi lantik Mus'ab bin Umair. Eh Mus'ab pergi ke Madinah. Engkau mengajar orang-orang di Madinah tentang Quran engkau berdakwah tentang Quran. Tuan-tuan, balik buka Musa'ab, orang yang handsome, anak yang muda, dia adalah orang yang petah bercakap, lemah lembut, menjadi kegilaan orang, menjadi orang suka tengok dia. Orang suka tengok dia, orang suka dengar nasihat dia. Nama dia Musa'ab bin Umair, daripada anak orang kaya, bila masuk Islam jadi miskin. Tapi tetap dia tuan-tuan, dia berjihad pada jalan Allah melalui apa? Salah satunya dakwah sebab tu Nabi Muhammad bila nak hantar orang berdakwah, Nabi tak hantar Umar. Dia tak lantik Umar. Umar ha, pergi ke Madinah. Ha, mengajak mereka Al-Quran. Ha. Umar pergi ha. Kalaulah Umar yang mengajar quran agak-agak orang Madinah jadi apa? Tengah-tengah duduk mengajar, bangkit pada tu Dia bangkit, pancung pelak. Gitu. Umar jenis darah. Nabi tak lantik. Nabi lantik apa? Mus'ab bin Umair. Jadi adik-adik ni jadilah mus'ab. Muka yang segak, pakaian segak, wajah berseri. Jangan bila ceramah tu muka cengih. Kita! Wah, oh, sudah tuan-tuan. Nak balik duk depan pula punya siapa datang. Jadilah macam mana Nabi berpindah, berhijrah tu dengan penuh sistematik tuan-tuan. Yang ni buat kerja ni, yang ni buat kerja ni, yang ni buat kerja ni. The right man on the right job. The right man on the right place. Simple Rasulullah buat. Akhirnya hijrah Nabi sangat berkesan. Banggalah kita dengan Islam. Sukalah kita dengan Islam. Dengan Al-Quran, dengan Nabi kita, dengan ajaran dia. Termasuklah yang kita kena hijrah juga ialah tentang pahaman bangsa kita, Melayu. Sebab ada orang kata, Ustaz, jangan cakap Melayu, Ustaz. Itu aswabiah, Ustaz. Kalau kau cakap bahasa Melayu, aswabiah. Bagaimana dengan ayat Quran? Inna Allah la ma hatta yugayiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan mengubah nasib sesuatu kaum sehinggalah kaum itu yang mengubah nasib dia sendiri. Takkan langsung tak boleh sebut nama bangsa, kaum. Allah sebut dalam Quran. Kaum itulah yang kena ubah bangsa dia itulah kena ubah nasib diri dia. Quran bagi tahu. Jadi tuan-tuan mungkin dah sampai masanya kita bagi tahu pada anak-anak bangsa kita bangsa kita adalah hebat dulu kalanya bangsa kita adalah kuat dengan kekuatan tenteranya pertahanannya agamanya dan kebolehan bila datang penjajah mereka merombak segala sejarah mereka buang segala tanda-tanda kehebatan bangsa kita saya sebut dah dulu orang Melayu dia bukan setakat di Melaka orang Melayu Melaka, kerajaan Melaka dah ada hubungan dengan kerajaan Jepun ratusan tahun yang lepas. Sebab tu kita tak heran bila orang jumpa keris di Rukyu, Okinawa. Tu sadai tersimpan depa jumpa ni keris di raja ni macam mana boleh sampai di sini. Ada pula jumpa patung pula bertengkolok pula tuan-tuan menunjukkan bahawa sejak ratusan tahun yang lepas orang Melayu menguasai perdagangan, mempunyai hubungan diplomatik, menguasai laut dengan kapal dan sebagainya. Tuan-tuan balik buka sejarah bagaimana kisah pahlawan Melaka ada dalam hikayat orang-orang India yang menjadi hulu balang pada kerajaan India. Balik buka sejarah bagaimana orang Melayu ada hubungan dengan kerajaan Turki Uthmani. Kita bukan bangsa yang leceh tuan-tuan. Tetapi kita dilecehkan dengan penutupan demi penutupan sejarah yang dilakukan oleh penjajah. Salah satu hijrah yang kita kena buat ialah kembalikan balik, sebarkan balik kehebatan kita. Supaya taklah selama-lama ni kita duduk sebut, memang orang Melayu macam tu, mudah lupa. Eh, ini Melayu lah, janji Melayu payah lah. Dia kata masuk waktu isyak dia berhenti. Lah 9.20, tak ni janji Melayu betul lah bayarlah jadi demi menghormati Melayu saya berhentilah ceramah wahai tuan-tuan saya minta maaf jika terkasar bahasa wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh